Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Haimidi menyeru kira-kira 400 institusi tahfiz yang tidak berdaftar untuk tampil membuat pendaftaran dengan Jabatan Agama Islam negeri masing-masing demi kepentingan dan keselamatan pelajar tahfiz. Timbalan Perdana Menteri berkata, statistik Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia menunjukkan terdapat kira-kira 1,000 mahat tahfiz di negara ini berbanding senarai yang sah berdaftar iaitu 612 institut. Katanya antara sebab masih banyak mahat tahfiz tidak berdaftar kerana Jabatan Agama Islam Negeri sudah menentukan piawaian dan syarat ciri-ciri keselamatan yang perlu dipenuhi. Umpamanya, perlu pendawaian, perlu ada ciri-ciri keselamatan bomba dan jumlah guru yang mencukupi. Terdahulu, beliau turut mempenguruskan mesyuarat jawatankuasa peringkat tertinggi mengenai sekolah tahfiz di Putrajaya. Mengikut Jabatan Bomba dan Penyelamat, jumlah itu menghampiri kira-kira 1,000. Semua mak tahfiz yang berdaftar hanya 612. Saya pun menyeru supaya mak tahfiz ini berdaftar, walaupun kerajaan tahu bahawa syarat-syarat yang dikenakan untuk pendaftaran, terutamanya oleh Jabatan Agama Islam, sukar dipenuhi oleh mak tahfiz ini. Tetapi tujuannya bukan untuk menyusahkan.